Persidangan Dewan Rakyat turut merakamkan ucapan takziah kepada keluarga mendiang Dato' Stephen Wong Tien Fat. Timbalan Yang di-Pertua Dewan Rakyat Nga Kor Ming menzahirkan kesedihan dan simpati ke atas pepergian mendiang. Dengan perasaan yang amat duka cita dan sedih, ingin saya memaklumkan bahawa Yang Berhormat Dato' Stephen Wong Tien Fat alias Wong Yuk Fu, Ahli Parlimen Kawasan Sandakan yang juga merupakan Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Negeri Sabah telah meninggal dunia pada hari ini, Khamis 28 Mac 2019. Saya bagiah pihak ahli-ahli Dewan Rakyat dan Parlimen Malaysia merakamkan ucapan takziah kepada isteri mendiang yang berbahagia Dating Chong Mi Fook alias Florence dan seluruh ahli keluarga beliau. Nga kemudian meminta anggota parlimen berdiri dan bertafakur seminit.